Ni. Dalam sini. Baik, air masak eh. Grup kita. Baik. Air ni ketum. Ui. Habis air dah? Tak, bukan habis. Air apa? Biji. Oh, air manis. Air 100 plus tu. Oh. Tu macam hijau ni. Cik ada server ni. Kejap bagi ni sikit, capan sikit. Alhamdulillah, saya dapat menaiki kawasan ni, iaitu Wonderland, Seven Wonderland, MTB. Seven Wonderland, MTB. Genting Paris. Saya daripada Bani Avenue 2 ingin mengucapkan selamat Hari Raya dan maaf zahir batin kepada semua persatuan mountain bike Malaysia. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Saya kena scam. Saya kena scam lah. Saya tak nak beli lah. Taubat lah, tak nak beli sekarang. Tak nak, tak nak. Di hari yang mulia, hari yang ketiga ni, kami grup BA2 berjaya menawan puncak Genting Paris. Oh, mantap lah. Okay, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Wah, mantap lah.
Bunyi suara sikit oi. Tak perasan belakang. Kita menikmati downhill. Eh, slow. Relax. Slow pula. Pakcik Rosi. Thank you.
kau nak enjoy downhill tak? Mantap lah air dia. Oh. Alhamdulillah. Jom sekali lagi. Naik sekali lagi. Tadi tak rakam lah video. Naik sekali lagi. Naik sekali lagi. Ambil. Berapa kak? Air tin? Air tin berapa? Air tin 10 minit je. Naik tadi 1 jam. Nak juga? Bayar lagi? Minyak sikit. Terima kasih.